Okay, Assalamualaikum. Hari ini saya nak share sikit zikir selepas solat. Okay, pertamanya kita baca Astaghfirullahalazim 3 kali. Kemudian kita baca Allahumma antas salam. Kemudian kita baca Al-Fatihah 1 kali. Kemudian kita baca ayat kursi 1 kali. Lepas tu baru kita zikir. Zikir Subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Dan Allahu Akbar 33 kali. Lepas tu di akhirnya jadi 33 campur 33 jadi 99. Lepas tu last kali kita baca La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okay, yang saya kata pasal pasal ayat kursi tu memang ada hadis daripada Rasulullah. Bila lepas solat kita baca ayat kursi sekali tu, dia seumpama kita tiada yang menghalang kita masuk syurga melainkan kematian. Hadis Rasulullah. Lepas tu yang 33 tu dia, hadis tu cerita pasal hadis riwayat Bukhari. Maksudnya bila kita buat benda tu, kita akan dihapuskan dosa sebuih sebanyak buih di lautan. Hadis daripada Rasulullah. Okay, dari satu saya nak bagi tips tentang zikir. Macam mana jari ni, jari tangan kita, jari kita ni ada setiap point ni, bila kita kira sini akan cukup 33. Okay, saya ajar. Okay, jari ni, kita start dengan jari ni. Ni nombor 1, point 1. Point 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, jari kelingking ni kita ada 7. Okay, jari ni apa? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So, jari ni pun ada 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jari ni pun ada 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni pun ada 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7, 14, 21, 28. So, sini dah 28. 28 zikir kita buat. Sini ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, jadi 28 campur 5 jadi 33. So, contoh, kita buat sini. Subhanallah, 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 Subhanallah. So, kita boleh, bila kita pakai jari ni pun kita boleh buat 33 zikir. So, setelah solat, cuba amalkan zikir ni. Moga hidup kita diberkati. Okay, saya akan buat next video bacaan selepas solat yang saya cakap tadi, supaya boleh orang ikut lah, ataupun jadi rujukan. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.